Langkah mewajibkan hanya kanak-kanak yang telah diberi suntikan vaksin imunisasi dibenarkan memasuki sesi persekolahan mungkin dilaksanakan. Jelas Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, cadangan tersebut sedang diperhalusi dengan mengambil kira pelbagai faktor. Oh, memang itu salah satu daripada apa yang kita syorkan supaya menjadi pencegahan terhadap penyakit-penyakit. Itulah sebabnya asas vaccination diadakan dan dibuatkan research dan kajian. Jadi ini adalah salah satu daripada apa yang kita syorkan supaya anak-anak diberikan vaccination. Namun ada memang pertikaikan apakah kesahihan halal atau kehalalan, whether it's halal or not, itu adalah satu pertikaian. Tetapi saya ingat JAKIM dah keluarkan fatwa bahawa itu adalah halal. Ini adalah pencegahan yang lebih mudarat. Jadi ini saya rasa ibu-ibu bapa-bapa eloklah kita ada vaccination. Terdahulu beliau melancarkan Yayasan Petronas di Ibu Negara. Datuk Seri Dr. Wan Azizah meyakinkan vaksin imunisasi adalah selamat dan halal kerana Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM telah mengeluarkan fatwa mengenainya. Suntikan vaksinasi perlu diberi kepada 95% daripada rakyat negara ini bagi memastikan sistem imunisasi berkesan. Semalam, Kementerian Kesihatan memaklumkan satu pasukan bertindak diwujudkan bagi mengkaji cadangan dan desakan mewajibkan suntikan vaksin di negara ini.